Tujuan kita mendenda anak-anak adalah untuk mendisiplinkan mereka. Denda datang dalam bentuk disiplin dan bukannya dalam bentuk hukuman ataupun pukulan. Assalamualaikum kepada semua follower Pak Enma. Saya Dr. Azu Syahadan, pakar kepimpinan diri, keluarga dan organisasi, akan bercerita mengenai topik didik anak. Apakah denda terbaik kalau anak-anak kita buat salah? Eksklusif untuk segmen Borak Pak Enma. Mari kita mulakan. Okey. Pertama sekali, kita kena faham tujuan kita mendenda anak-anak adalah untuk mendisiplinkan mereka. Denda datang dalam bentuk disiplin dan bukannya dalam bentuk hukuman ataupun pukulan. Memukul, mendenda atau menghentik anak-anak adalah perkara yang ibu bapa perlu elakkan kerana ia membawa kesan negatif ke atas pembesaran emosi anak-anak kita dan mendatangkan masalah terhadap perlakuan dan juga psikologi cara fikir anak-anak di masa akan datang, yang menyebabkan mereka mengalami masalah esteem diri yang rendah, agresif, mudah marah, sering bersedih atau tidak suka untuk bercampur dengan orang atau suka bersendirian dan berahsia. Jadi sekiranya anak-anak kita melakukan kesalahan, kita harus didik mereka dengan gaya kepimpinan autoritatif dan memberikan denda yang mampu mendisiplinkan mereka. Eksklusif untuk segmen Borak Pak Enma, saya kongsikan 5 denda yang mampu mendisiplinkan anak-anak dan memupuk hubungan kasih sayang yang positif. Denda yang pertama adalah disiplin corner. Sediakan satu ruang atau sudut di rumah yang selesa untuk anak-anak dan setiap kali mereka melakukan kesalahan, arahkan mereka untuk duduk di sudut tersebut dan berikan mereka tugasan yang sesuai dengan usia dan apa yang mereka pelajari di sekolah. Okey, contohnya, jika anak kita berusia 10 tahun, kita arahkan mereka untuk menghafal sifil 12 atau menulis sebuah karangan di sudut tersebut. Denda sebegini sebenarnya akan memberitahu anak-anak kita bahawa setiap kesalahan ada kesan dan sesetengah kesan itu sebenarnya baik untuk mereka. Yang kedua, ibu bapa boleh mendenda anak-anak melalui senaman. Sebagai contoh, jika mereka degil untuk mendengar arahan, setelah beberapa kali beri arahan, maka kita boleh menetapkan denda senaman terhadap anak-anak kita dan menyuruh mereka melakukan jumping jack sebanyak bilangan usia mereka. Dalam erti kata lain, kalau anak kita berusia 10 tahun, maka mereka kena buat 10 kali jumping jack. Kenapa jumping jack? Macam ni, sebab jumping jack adalah satu senaman ringkas yang membantu hormon serotonin untuk keluar. Jadi ia mampu untuk menghilangkan rasa sedih. Jadi bila anak-anak kena denda, anak-anak tak adalah nak rasa sedih sangat ke atas denda tersebut dan ends up mereka akan mampu untuk cope ataupun mengawal emosi mereka selepas habis didenda. Yang ketiga adalah dengan mengarahkan anak-anak untuk membantu kita melakukan kerja-kerja rumah. Sebagai contoh, jika mereka melanggar arahan, mereka perlu bantu untuk masak di dapur bersama dengan kita kan. Tapi kita kena menggunakan positive reinforcement. Contohnya kita boleh cakap macam ni. Abang, mama sayang abang tapi disebabkan abang tak ikut arahan, jadi hari ni mama denda abang untuk jadi helper mama di kitchen. Positive reinforcement. Ia membantu anak-anak untuk mendisiplinkan diri mereka dengan sifat dan sikap tanggungjawab. Yang keempat, taking away the privileges ataupun memberi time out kepada barangan kesayangan mereka. Well, dalam banyak kes anak kita kan suka main game, suka main phone, ada gadget sendiri. Jadi bila mereka buat salah, kita ambil phone atau gadget mereka untuk beberapa minit sebagai pengajaran. Boleh jadi mungkin 30 minit, 1 jam ataupun mungkin 1 hari kan. Bergantung kepada kesalahan. Dengan melakukan denda ni sebenarnya kita memberitahu anak-anak kita bahawa kadang-kadang ada kesalahan yang menyebabkan kita akan kehilangan benda atau perkara yang kita sayang.
Jadi kalau boleh, it's better for them untuk mengelakkan daripada melakukan kesalahan. Dan yang terakhir sekali adalah punishment jar ataupun balang denda. Ini adalah denda favourite saya lah. So apa yang kita boleh buat, kita ambil masa dengan anak-anak untuk menulis denda yang harus dilakukan sekiranya anak-anak tidak mendengar arahan. Kemudian masukkan denda tersebut di dalam sebuah balang. Kita panggil balang denda. Dan setiap kali mereka melakukan kesalahan atau tidak mendengar arahan, minta anak-anak untuk draw atau ambil denda dari balang tersebut dan melakukan denda tersebut. Mereka yang tulis denda, mereka yang ambil denda mereka sekiranya mereka melakukan kesilahan. Dengan cara ni sebenarnya kita mengajar anak-anak kita menjadi individu yang bertanggungjawab ke atas setiap perbuatan mereka sendiri. Dan mereka juga akan belajar menjadi seorang individu yang bersifat adil dalam membuat keputusan. Sebenarnya ada banyak lagi pendekatan yang kita boleh lakukan. Cuma sebagai ibu bapa, pastikan denda yang dikenakan adalah dalam bentuk disiplin dan bukannya hukuman. Hukuman leads to resistance atau tentangan, tetapi disiplin leads to compliance ataupun kesetiaan. InsyaAllah semoga bermanfaat dikongsi bersama. Saya Dr. Hajah Azraida Syahdan, pakar kepimpinan diri keluarga dan organisasi. Assalamualaikum.